Kalau ikut pengalaman tuan lah, dapat report daripada mangsa-mangsa scammer ni, biasanya berapa lama scammer ni berjaya memperdayakan mangsa? Okey, dia bergantung kepada kebijaksanaan mangsa tu sendiri. Kalau mangsa tu bijak, lagi lambatlah proses tu. Kalau mangsa tu jenis tak nak ambil tahu, tak pernah dengar cerita pasal scam, kita nasihat tak nak dengar, lagi cepat lah. Saya ingat dalam tempoh, saya ingat dalam tempoh 1-2 minit pun dah boleh kena scam dah. Dia mudah je, datang ketakutan sikit, dia terus ikut apa yang orang tu suruh. Awak ni tengah disiasat polis ni, saya takut lah. Dia dengar orang polis kan takut kan. Macam awak diorang tadi, nampak saya macam takut kan. Tak ada senyum. Senyum je. Jadi mereka-mereka yang biasanya golongan-golongan berumur ni lah, yang orang kata tidak mengikut peredaran zaman seperti mana yang kita lalui sekarang ni, zaman teknologi, zaman IT, zaman cyber kan. Jadi diorang ni bila dengar polis, dia terus percaya, dia takut, dan kemudian dia mengikut je kata-kata orang yang menyamar sebagai polis tu. Jadi bila orang tu kata, awak terlibat dengan kes mahkamah, awak kena bayar balik. Yang best ni, bayar balik tu masukkan ke akaun individu pula tu. Tak boleh pula dia fikir, kenapa mahkamah ni suruh aku masukkan dalam akaun individu. Kan pelik kat situ kan. Sebab apa? Masa tu dia dalam keadaan takut dan panik. Maknanya yang operator yang call tu tuan, dia memang dah latih nak bagi suara dia orang menggerunkan. Dia ada skrip yang disediakan kepada mereka ini, golongan-golongan pot-pot scammer ni. Dia ada satu skrip yang dia ada, just ada package pula bahagian A. A ni kalau orang tu jawab macam ni, A. Orang tu jawab macam ni, B. Ni C. Dan dia mengikut tahap macam tadi tuan cakap tadi apa? IQ tadi. Kita katakan berapa lama kan? Yang ni yang kacang ni, dia pakai skrip yang mudah. Skrip kacang. Yang skrip kacang. Kalau yang ni liat sikit, yang bijak pandai macam awak ni, dia pakai skrip lain pula. Dia ada kategori-kategori dia. Yang penting kena. Yang penting matlamat dia nak duit kita. Itulah dan ada sahabat-sahabat kita juga yang berkongsi, yang bertanya macam bila cerita seberapa cepat dia orang ni boleh dapatkan duit kita. Ada yang risau, adakah dengan mengambil panggilan yang tidak dikenali tu boleh menyebabkan duit kita terus hilang tuan? Tak. Sebenarnya saya nak betulkan di sini. Jika awak menerima panggilan itu, awak berbual kari dengan dia pun, awak selamat. Asalkan awak jangan serah maklumat sulit butiran perbankan online awak. Password, username, OTP number, TAC number, itu yang penting. Dan sebagainya lah. Yang selain pada tu, awak berbual lah, awak dah makan ke, awak nak apa boleh, tak ada masalah. Tengoklah dia layan tak layan lah. Cuma kadang ni tuan, apa ni, banyak sangat iklan di media sosial ni menyebabkan. Baru-baru ini, Uscall telah membuat kolaborasi bersama polis Diraja Malaysia dengan misi untuk mencegah orang awam daripada terpedaya dengan tipu helah scammer. PDRM telah bersetuju dengan Uscall untuk kongsi maklumat daripada PDRM CCID portal. Dengan semua maklumat ini, Uscall akan dapat membantu untuk selamatkan diri kita daripada menjadi mangsa scam. Masa bila kau muncul ni? Okey, tak apa. Yang penting sekarang ni semua download Who's Call sekarang. Scammer lah. Download Who's Call sekarang. Be smart, stay alert.